Terima kasih Tan Sri Speaker. Soalan tambahan saya ialah saya mohon supaya dapat diberikan sedikit penjelasan yang spesifik tentang penerimaan awam dan juga industri serta keberkesanan pelaksanaan TVET setakat ini, terutamanya pada aspek kebolehpasaran graduan daripada college vocational ini lah, dan juga sejauh mana dia telah memberi saingan dalam peluang pekerjaan kepada graduan universiti awam. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan. Saya boleh memberi sedikit maklumat. Seramai 2,273 orang pelajar kohort pertama telah berjaya menerima diploma pada majlis convocation kali pertama yang telah diadakan pada 24 hingga 26 Ogos 2016 di Universiti Sains Islam Malaysia, dan graduan KV yang telah menerima pengiktirafan daripada industri, dan sebanyak 83.1% telah mendapat pekerjaan mengikut bidang dalam tempoh 3 bulan selepas graduasi. Oleh yang demikian, graduan KV seharusnya merebut peluang-peluang yang telah tersedia yang boleh mereka bersaing di industri pekerjaan. Dan kohort pertama ini menunjukkan bahawa mereka memang mempunyai daya saing yang tinggi di pasaran pekerjaan. Dan kita sedang menunggu akreditasi yang sepenuhnya oleh MQA supaya mereka lebih lagi diiktiraf dari segi pihak industri. Terima kasih.